cam custom yang padu untuk menghasilkan top speed yang power lah. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat semua? King CDT harap sahabat-sahabat semua sehat walafiat. Dan terima kasih kerana menyokong CDT selama ni. King CDT amat terharu terhadap sokongan sahabat-sahabat CDT yang padu daripada awal sampai dah nak dekat berapa ribu subscriber dah kat bawah ni. Jadi King CDT amat bersyukur dan menghargai sahabat-sahabat semua. Dengan itu, King CDT kongsikan lagi resepi kelajuan untuk mendapatkan maksimum top speed motor sahabat-sahabat semua. Jadi di hadapan King CDT sekarang adalah cam custom. Cam custom yang padu untuk menghasilkan top speed yang power. Jadi apabila sahabat-sahabat membuat modifikasi, maka amat perlulah sahabat-sahabat menukar cam custom yang racing ikut spek blok sahabat-sahabat semua. Persoalan dia, kenapa King CDT? Cam custom, cam sangat berpengaruh penting dalam menentukan kelajuan. Contoh, motor boleh pergi 16RZ. Disebabkan motor kita salah setting cam, maka dapat 12-13RZ je. Kan? Sepatutnya boleh pergi 16RZ, 15RZ. Tapi 12RZ, 13RZ. Jadi dengan kelebihan yang motor kita ada, dengan dah tukar blok 5-3, 5-6, maka itu adalah satu kelebihan. Maka sayanglah kalau tak dapat hasilkan top speed yang maksimum. Kan? Blok dah padu. Jadi kita mestilah memakai cam custom ni supaya kita dapat meluncur lebih laju. Motor akan pergi. Cam custom yang King CDT hasilkan adalah dapat memberikan pick up dan top speed yang maksimum untuk saiz blok sahabat-sahabat semua. Untuk kali ini, King CDT siapkan cam order. Ni orang order, dia dah order lama. Jadi King CDT siapkan siapa yang order dulu. King CDT buat padu-padu lah. Jadi di hadapan King CDT sekarang adalah cam custom yang telah diorder lah. Ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 beradik. Kira 5 beradik ni bukannya orang panggil apa, adik-beradik. Kira 5 beradik ni adalah 5 bersaudara yang mana tempah cam yang sama pada King CDT. Kira spek sahabat-sahabat semua suka spek apa. Contoh spek blok 5-3, bagi tahu King CDT, King CDT akan buat spek 5-3. Contoh kan, kalau spek 5-4, King CDT, saya pakai blok 5-4, King CDT buatlah blok saiz 5-4. Okey, King CDT buat 5-4. Okey, King CDT, saya pakai blok 5-5, tolonglah buat untuk A5 saya blok 5-5. Okey, King CDT buat blok 5-5. King CDT, saya pakai motor Chris, boleh buat cam custom tak? Boleh. Semua motor four stroke King CDT ada buat. Untuk motor four stroke LC ke, Y15 ke, RS150 ke. Jadi apa yang penting, sahabat mesej cakap nak cam custom untuk motor apa. Contoh, saya nak cam custom untuk motor EFI. Saya nak motor saya nak cam custom untuk motor Chris. Saya nak cam custom untuk Y15. Kan? Jadi sebut, senang King CDT bagi tahu. Lepas tu dah sebut cam custom untuk motor apa. Contoh, saya pakai motor EFI, saya nak cam custom untuk motor EFI. Nyatakan blok saya berapa. Saya pakai, saya nak cam custom EFI untuk spek blok 5-3. Jadi King CDT akan bagi. Kalau saya nak cam custom motor Y15, blok spek 65, 62, cakap, bagi tahu terus WhatsApp kan. Senang King CDT balas cepat kan. Sebab kalau macam tak detail, sebab mesej banyak masuk, jadi kesian lah. King CDT balas, sahabat tak bagi tahu penuh apa yang sahabat-sahabat nak. Nanti mesej bagi tahu penuh terus, direct terus. Senang King CDT balas, sebab mesej beribu-ribu masuk.
kan? Ha, siapa yang pernah jumpa kisiditi tunjuk, memang banyak masuk mesej. Ha, jadi siapa yang tak balas siapa, kisiditi minta maaf. Ha, tapi kisiditi akan buat sistem pertanyaan laju. Ha, tapi sahabat-sahabat semua kena ikutlah. Ha, kalau kisiditi suruh tulis tanya. Ha, tulis TANYA tu kena tulis urut betul. Ha, untuk kisiditi balas dengan cepat. Ha, sebab nanti kisiditi akan buat keyword supaya sahabat-sahabat semua nak apa-apa senang balas cepat kan. Ha, sebab kalau nak balas satu ni, kisiditi sibuk sikit kerja dengan syuting. InsyaAllah ada kisiditi akan buat drama nasihat lah, video-video yang akan datang. Kalau nak tahu nanti, bolehlah sahabat-sahabat subscribe kisiditi sekarang. Subscribe, nanti kisiditi buat drama, drama nasihat lah. Kira ada lawak-lawak sikit, ada action sikit kan. Kisiditi buatkan khas untuk subscriber kisiditi yang telah berpegang teguh pada jalan kisiditi Cahaya di Atas Star. Telah follow, telah melanggan channel kisiditi Cahaya di Atas Star. Tanda kisiditi menghargai, kisiditi akan buatkan drama-drama kebaikan berserta berkongsi ilmu. Di dalam drama tu ada berkongsi ilmu, macam ilmu motor ke kan, macam nasihat. Ada lah, lawak-lawak sikit, tak boring lah. InsyaAllah doakan kisiditi berjaya dunia akhirat. Kisiditi akan bantu sahabat-sahabat semua untuk mendapatkan top speed yang padu dalam memberikan kelajuan kepada motor-motor sahabat. Jadi sahabat-sahabat perlulah memakai cam yang betul untuk menghasilkan pickup dan top speed yang betul. Jadi kelajuan ni kisiditi kongsikan kepada sahabat-sahabat semua, dia bukan sahaja cam yang berfungsi untuk melajukan motor. Semua komponen yang ada pada motosikal kita amat berpengaruhi penting. Sangat penting lah. Dia mempengaruhi setiap komponen enjin. Setiap yang berkait dengan enjin penting kan. Jadi kita nak menentukan kelajuan tu dari segi carburetor, cam, CDI, set sprocket, size blok, spring jenis apa, spring kelas custom. Nak order spring kelas custom melantun-lantun pun ada. WhatsApp ke, kisiditi bagi yang terbaik untuk sahabat-sahabat semua. Jadi sahabat-sahabat, kalau nak melajukan motor ni, yang pertama kita kena ada ilmu lah. Kita kena ada ilmu. Yang kedua, kita kena ada dari segi kos kan. Paling bagus kalau kita main motor ni, kita dah ada kerja kan. Ada kerja lebih terbaik lah. Sebab kalau macam kita tak ada kerja sampingan, kita harap kat mak ayah, kesian kat mak ayah kan. Sebab sekarang dengan ujian ekonomi kita kan, jadi kita kena, kalau ada kerja sampingan tu dapat mengurangkan beban mak ayah kita kan. Main motor ni paling bagus kita ada kerja. Kita ada kerja, kita boleh main motor macam sahabat CDT kan. Kalau siapa yang belum tengok, boleh tengok tajuk yang CDT naik KL ambil motor kan, yang motor legenda kan, motor legenda 115. Boleh tengok lah video CDT. Cari, tekan logo CDT Cahaya di Atas Star, ada gambar motor legenda 115 kan. Tajuk dia CDT naik KL, naik Kuala Lumpur ambil bawa balik Jengka, Pahang. Jadi yang tu dia bekerja. Dia memang terbaik lah. Dia usaha sendiri, dia tak nak bebankan mak ayah dia. Jadi dia usaha buat sampai motor dia padu. Kalau nak tengok, kisiditi ada buat daripada mula ambil motor dia, daripada mula ambil naik bas sampai kat sana, naik teksi kan, sampai Kuala Lumpur, daripada Jengka Pahang ke Kuala Lumpur naik bas, lepas tu naik teksi, lepas tu pergi rumah dia, lepas tu ambil motor dia, lepas tu balik, lepas tu buat motor dia daripada A sampai Z. Dah kan. Lepas tu kisiditi hantar balik. Okay, ada lah cerita. Kalau nak tengok, tengok video kisiditi. Memang macam movie lah. Panjang video dia, memang dekat sejam lebih ke lah. Macam movie dah panjang dia. Sebab kisiditi rekod daripada awal nak ambil, nak pergi ambil motor dia sampai balik semula ke Jengka Pahang. Jadi kisiditi harap sahabat-sahabat semua dapat membuatkan satu perubahan kepada motosikal dengan memakai barang yang betul. Kisiditi kongsikan kalau setakat ni untuk bagi enjin sahabat-sahabat tahan lama, sejuk, pakailah carburetor Umar Racing Original. Kalau nak order pun boleh WhatsApp nombor kisiditi 0189017832. Carburetor lain boleh pakai, tapi tak boleh kita nak
main pick up tu, main pick up tu, main talk tu gila-gila sangat. Kita kena jaga juga dia punya batas kan. Bukannya lelaki perempuan je ada batas pergaulan. Motor pun ada batas dia. Ha, batas dia seperti apa? Kita tak boleh nak main rank kosong. Kita tak boleh main gear 1 tu tarik sampai mengerang. Tu baru masuk gear 2. Ha, itu adalah malapetaka. Ha, benda yang akan menjadikan satu bala pada motosikal kita. Ha, jadi tak tahan lama lah. Bearing apa semua tu jadi enjin gegar. Kan? Okay, macam kita bawa laju, kita drop gear kan. Kalau tak sengaja tak apa, emergency ke apa tak apa. Kalau saya saja buat, enjin payah nak tahan lama sebab dia hentak-hentak kan. Jadi nak bawa motor ke, nak bagi orang bawa motor ke, bagi yang cermat lah. Sebab kita nak repair motor ni bukannya kos yang rendah, bukannya harga 10 sen 20 sen kan. Jadi kita jaga. Yang kedua, King CDT bagi bonus lah kepada sahabat-sahabat CDT. Nak enjin tahan, cam yang sahabat ni tengok, nak tahan cam, nak tahan blok, nak tahan enjin, bearing semua, King CDT bagi petua, bagi kira orang panggil bonus, bagi bonus perkongsian ilmu. Bonus perkongsian ilmu adalah tukar minyak hitam dengan kerak. Kalau hari-hari bawa tu, pergi kerja apa kan, Paling kurang sebulan sekali tu tukar. Paling kurang. Kalau tak tukar, nanti jadi jahannam lah enjin. Tip nak bagi enjin tahan, kerap tukar minyak enjin. Kalau parking sebulan tak guna, tak payahlah tukar. Kalau macam hari-hari, setiap hari guna untuk pergi kerja apa, paling kurang sebulan tu tukar. Tu dah lewat lah. Bagus 3 minggu sekali tukar. Tengok jarak perjalanan ke kan. Jadi setakat ini sajalah perkongsian KCDT tentang cam custom telajak padu kan. Memang cam custom ni kita pakai makin panas makin sedap, motor akan pergi. Cam ni jadi cam ni KCDT akan buka lah. Kalau nak order boleh WhatsApp nombor KCDT 018-9017-832. Jadi KCDT akan bagi yang terbaik. Cam CDT adalah cam custom yang special lah, yang KCDT buat untuk sahabat-sahabat semua supaya dapat menghasilkan pick-up dan top speed yang maksimum, yang semaksimum mungkin. Jadi setakat ini saja perkongsian KCDT. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran, dan jika belum subscribe, tekan subscribe. Subscribe percuma bosku kan. KCDT tabik spring kepada sahabat yang subscribe, like dan komen yang baik-baik, sebab komen yang baik-baik dapat memberikan kita satu kekuatan minda yang positif. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa? Cikgu pendidikan kelajuan.